minta sedekah untuk membeli dadah. Itu modus operandi seorang wanita warga emas yang ketagih syabu dan heroin. Dia turut dikatakan sanggup mencampurkan pelbagai jenis dadah bagi mendapatkan kesan hayal yang lebih tinggi. Gara-gara dikhuatiri positif dadah, 18 nelayan warga asing sanggup menggunakan laluan di bawah pelantar bagi meloloskan diri daripada pihak berkuasa. Itu tali bawah. Dia boleh turun bawah itu. Hei! Kekecohan itu tercetus ketika ops bersepadu khas digerakkan oleh pasukan polis daerah Hilir Perak bersama 5 agensi penguatkuasaan lain termasuk agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia. Operasi yang dibantu oleh pasukan khas taktikal persikan narkotik Sting Bukit Aman menggempur 30 sarang penagihan dadah di Bagan Datuk. Seorang lelaki yang berusia 43 tahun dikesan sanggup membina sebuah penempatan untuk dijadikan sebagai pot untuk dia bersama rakan-rakannya untuk menghisap dadah jenis heroin. Dan penempatan ini yang dijadikan pot terletak kira-kira 100 meter daripada rumahnya yang terletak di jalan besar di hadapan sana. Siasatan mendapati, pot dadah ini dibinanya bersama 9 lagi rakan sejak 2 minggu lalu. Memang selalu masuk sini? Nak buat bayam depan tu, musang banyak. Dia datang tolong buat. Itu yang kena tahan itu. Dadah. Pihak polis tidak menolak kemungkinan bahawa dadah dijadikan sebagai imbuhan kepada rakan-rakan yang membantunya membina pondok ini. Beli kat mana dadah? Siapa bagi? Tentang. Bawa balik sini, bagi dia orang lah. Kongsi-kongsi kan. Izzy tahu mana tapi tak tahu lagi kegiatan apa. Buat apa, dia tahu buat bayam je lah. Turut ditahan ialah peminta sedekah berusia 57 tahun ini bersama anak buahnya yang ketagih syabu dan heroin. Hari-hari minta sedekah? Betul. Ni berapa harga ni ais? 10. 10? Ni? 10 juga. 10 juga? Ibu kepada 13 orang anak ini didapati sering menghisap dadah campuran heroin dan syabu. Berapa lama dah hisap ubat kan? Tahun. Siapa yang hajar ni? Ikut orang. Ikut. Menurut Timbalan Ketua Polis Daerah Hilir Perak, Superintenden Yahaya Hassan, 0.3 gram heroin dan 0.5 gram syabu milik wanita itu dirampas. Penagih-penagih ini sentiasa mencuba untuk memberi orang kata khayal yang lebih dalam pengambilan dadah ni, dan mereka akan cuba mencampur dengan apa juga bahan-bahan yang dipikirkan mampu untuk memberi kepuasan kepada diri mereka lah, tanpa memikirkan bahayanya dadah itu kepada mereka. Hasil operasi, 68 penagih dadah ditahan untuk siasatan sebelum dimasukkan ke Pusat Pemulihan Perlop dan Batu Gurau.